Alright guys, Muin Zai di sini dan selamat datang to another indie horror game, short indie. So game ni probably dia akan bermakan masa dalam 10 hingga 15 minit untuk habiskan. Aku akan letakkan link dekat description dia, so korang boleh check nama gameplay dia. So kita kali ni kita bermain sebagai Ethan yang dia tertidur tempat kerja dia. Sekarang ni dia nak balik ke rumahnya, tetapi semasa perjalanan dia balik ke rumah, dia terasa macam aneh, macam orang mengikut dia. So dia pun tak pasti siapakah gerangan itu. So without any further ado guys, let's jump to the gameplay. Right. So kita nampak it's too late, I should be head home. So dia sepatutnya balik, tapi dia kerja, tak tahulah, kerja sampai tak perasan, sampai tertidur dalam office. So macam mana kita nak buka pintu dia? Alright. Bro, besar gila office. Alright, okay. Aku pun nak cakap, besar gila office, mana dia punya tangga nak balik kan. So aku takkan, aku tak done nak explore sebab office dia besar. Aku rasa macam aku dengar macam ada tapak kaki gitu. Alright. Okay, we are out. Alright. Alamak. The psychopath serial killer was spotted in the street again. Everyone is advised to lock their doors and turn off the light. Read more. No. So ada pembunuh siri lagi yang bebas. So masalahnya susah lah. Cukai bayar bulan-bulan. And tapi itulah, polis tak buat kerja. Aduh, dalam game ni bukan yang betul dalam game ni saja. Press Q to look behind. Okay, tak ada apa-apa. Let's go. Bahaya ni kalau boleh look behind ni. Dah macam game Outlast dah. Game Outlast, game Outlast 2 aku pun tak habis lagi. Dah lama aku tinggalkan Outlast tu. Eh bro, wait, what? Hey. Macam dengar ada tapak kaki tadi. So baru cakap pasal polis, ni lah kereta polis. Tapi polis dia tak ada. Mana satu rumah kita? Adakah ini? No. Mana satu rumah kita? Ni. Bro. Okay, siap. Adakah ini? No. Mana satu rumah kita? The freak guys. Yo, who the freak is that? Uh-oh. What? Ni masalahnya. Rumah sendiri pun tak tahu kat mana. Ini? No. Bro, kau jangan turun kau. Jangan kau turun kau. Nanti dulu, biar aku cari rumahku dulu. Mana rumahku? Ini? No. Ini? No. Ni? No. Which one is our house? Bro. Eh, apa ni? Flashlight. Ma, ada flashlight bagai. Alright.
So the serial killer is on the loose. Apa lagi? Unknown number. Look behind. What? No. Mana pula kita ni? Ni rumah siapa ni? What? Macam mana kita boleh ada kat sini? Ataupun memang kita kena di... Memang kita kat sini? Takkan ni rumah kita, shoot? What is this game? Sudah. Alright. Tak boleh buka. Ni rumah kita ke ni? Asal terbengkalai sangat. Alright. So the freak. Good evening. Cih. Kau ni takut-takut aku je. Right, so ni ada kunci ni tapi kita tak boleh hamik, tak tahu kenapa. Ai. Cantik no toilet ni. Okay, whatever. Kita tak boleh ambil kunci dia, guys. We cannot take the key. Mungkin atas lagi rumahnya. No. Alright. Ada toilet tapi tak ada pipe, tak ada apa. Pelit. Yo. Dengar macam ada orang naik tangga je ni. Koyak kita macam ni. Hai. Anyone here? No. Anybody? Tak ada. Kita tak boleh buka lampu, guys. Kita kena explore without any light because... What the freak? Okay, tadi tu ada kunci. Mungkin tu kunci tu untuk kunci pintu ni. Atau macam mana? Aduh, gelapnya. Gelapnya... Kenapa tak boleh ambil kunci ni? Ambil. No. What? Ah. Pasal ada bug tadi tu. Alright. So kita akan proceed to the tingkat 4 mungkin untuk buka pintu ni. Yup, let's go. What? Mak kau. Hey. Lari. Hey, what? What? Hello. What? What? Yo, what? Bro, wait, what? Aku tak faham. Atau, siap. Ke aku dah mati? Sekejap, aku tak boleh naik atas. Handphone aku dah kenapa? Bro. What? What is going on, bro? What? Sekejap. Ah. Keluar. Oh, ataupun... Oh, okay. Alright, okay, kejap.
Apa kata kita tutup lampu kita, kita keluar. Mungkin dia tak nampak. Tadi kita kan keluar pakai lampu kan. Mungkin lampu tu yang buat dia nampak kita tak. Alright, so aku akan tutup lampu. Tapi kita tak boleh tutup lampu bro. Wait. What? Lari bro. Lari bro. Alright. Run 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 run. Ampun, dia kejar kita ke? Mak. Wait. Let's go. Let's go. Aku rasa dah dekat dah tadi. Aku rasa ni rumah dia. Tu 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 tu. Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go. Let's go. Let's go. I need to block the door with something quick. Bro. Bro. What? What? Block pakai apa? Confirm dia masuk. Block pakai apa, bro? Oh boy. Oh boy. Oh boy. Bro, what? No. Confirm dia dah masuk. What? Nah. Dia dah masuk rumah kita. Apa kita nak pakai? Ada apa? Tolak meja ni. Pakai kursi ni. Pakai aku sini. No. The freak. You can reinforce the door. Okay. Alright. Okay. Let's go. Now. Where are we supposed to hide, bro? Peti ais. Mampus. Beku. Apa ni? Throw? What? What? Bro, dia masuk dalam, bro. Oh, I'm dead. Oh. Oh boy. Home assistant, hi Olive. Let's hide. You can hide in the closet under the bed. Oh boy. Oh shoot. Bateri dah kong. Oh boy. Alright. Hope kita dapat good ending. Alright. Harap-harap kita dapat good ending. Later that same evening. Lama juga dia nak sampai sini. Like seriously lama. What? Dia jumpa ke aku tak jumpa ni? Dia tahu jalan ke tak jalan ni? Atau dia tengah tak nampak jalan. Mak! No! Dia nampak kita. Lari. Oh boy. Alright. Okay. Bodoh sangat serial killer ni. Like seriously bodoh. The freak. Hello.
What is he doing? Oh, let's go. Let's go. Polis dah datang tapi. What? Aku confused, bro. Alright, let's go. Okay. Probably dia... Aku rasa dia tengah sembunyi. So tak apa, kita turun dulu. Kita akan buka pintu untuk polis tu. Yo. Tu dia, bro. Why is he standing here? Like, seriously, aku tak tahu game ni ada bug ke apa ke. Tapi hantar dia. What? Alright, hey. Hey. The end. What the freak, bro? Alright guys, so dia ada dua option tadi, satu hide, satu lift. Aku dah pilih hide. So dia punya ending mungkin good ending. So aku nak try macam mana kalau kita pilih untuk lift. Ha, jom kita tengok apa akan jadi. Alright guys. So sekarang ni aku akan pilih option untuk lift, tapi aku tak tahu macam mana kita nak lift, sama ada kita mati ke tak. So just to make sure pintu ni. Alright. So okay. So option dia adalah kita akan lift. Let's go. So kita akan tunggu dia. Aku tak dengar, aku tak dengar dia daripada mana. Belakang ke atau depan ke, aku tak pasti. So alright. Bruh. Okay, Bruh. What? Sekejap. Aku macam pelik, kenapa dia tak naik atas sini ke? Bruh. What? Apa kebodoh sangat dia ni? Alright, probably dia... No, dia akan dia naik atas. Yup, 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 yup. Alright, dia naik atas. So, once dia masuk dekat bilik itu, kita akan keluar. Masuk, masuk, masuk bilik tu, masuk bilik tu. Masuk bilik air tu. Alright, now's our chance. Let's go. Let's go. Let's go. Oh my gosh, ada dua killer rupanya. Alright. Okay. Good job. Wow. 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 Alright. So that's it guys. Game daripada Frieza Studio Not Alone. So aku dah dapatkan dua ending. So be sure to like, subscribe and share this video. Aku Muin Zai akan jumpa korang in the next video. Muin Zai, peace out and bye bye. I think the girls with their nails done now.